Okay, so apa yang kita akan belajar hari ini ialah tafsirkan graf. Okay, apa yang awak buat sebelum ini ialah cikgu bagi fungsi trigonometri, awak pergi lakarkan graf. Tapi sekarang kita akan tengok cara yang lain di mana dalam soalan itu cikgu sudah bagi graf dan cikgu tanya sesuatu. Okay, so kita mula dengan contoh pertama yang paling senang sebab kali ini cikgu masih bagi persamaan kepada awak. Cikgu kata ini ialah y sama dengan 2 sin s tolak 1. Lepas tu cikgu tanya, apa nilai A, apakah nilai B dan apakah nilai C di sini? Dan kalau kamu tengok ayat di sini, cikgu letak nyatakan. So sebenarnya memang boleh tengok tahu. Okay, cikgu nak tangkap seorang, jumpa bagi saya jawapan. Nak tak tengok awak, tengok tampak tak? Tapi nanti cikgu akan ajar cara betul lah. Maksudnya untuk siapa yang tak boleh tengok tahu bagaimana cara kita buat ya. Okay, cikgu cuba tangkap seorang bagi saya jawapan. Tengok tahu. Okay. Eddie cuba. Tempat aje lah. Tak betul tak apa. A berapa? Awak rasa? Kosong je. Kosong tak apa. B? Negatif 2. Negatif 2. C? C. C di sini, sorry. C di sini. C di sini. Berapa? Tempat aja. 2 pi negatif 2. Okay. 2 pi? Negatif 2. Awak rasa C ialah negatif 2. 2 pi saya, 2 pi. Oh, 2 pi. Okay. Sebelum cikgu nak cakap betul salah. Okay. Eddie, sekurang-kurangnya awak nampak pasti S di sini kan? Logik tak A ini ialah kosong? Oh, saya terus tolak je. Okay. So, cuba tempat nombor lain. Sebab tak logik awak tempat kosong di situ. 1. Okay, 1. Kita tengok betul salah. So, untuk siapa yang boleh terus tengok tulis tu, tulislah. Cikgu tak kata betul salah. Okay, untuk siapa yang tak nampak, apa yang kita buat, memandangkan dia bagi persamaan lengkap kepada kita, kita lakar kita punya. Kita pergi lakarkan. So, Eddie lakarkan. Berapa pusingan? 1 pusingan. Okey, 1 pusingan. Tempat henti ini berapa? 2 pi. Okey, 2 pi. Ada berapa tanda pada pasti S nanti? 8. 1 pusingan aja mana ada 8? Itu pusingan 4 je. 4 je 1, 2, 3, 4. Okey. So, cikgu letak label lah sebab cikgu nampak ada tanpa tolak. Okey, origin. Okey, pasti Y. Macam nak label? Original dulu sebelum buat tolak 1. 2 je. Okey, 2. Kosong. Negatif 2. Okey, kalau buat tolak 1. Tolak 1. 1. Negatif 1. Negatif 3. Negatif 3. Di mana letaknya pasti X baru? Antara 1 dengan negatif 1. Antara 1 dengan negatif 1. Okay. So nanti semua tanda ini cikgu kena naikkan lah ya. Cikgu kena naikkan. Kena naikkan ya. You tekan calculator kejap lah. Cikgu padam benda tak nak dulu. Kalau tidak pening tengok. You stand by calculator dulu lah. Okay, so apa nombor dia? Kosong. Ay, lama. Kejap. Padam. Okay, kosong. Yang pertama ini? 1 per 2 pi. Okay. 1 pi. Okay. 3 per 2 pi. Okay, 2 pi. 2 pi. So, kalau kamu tengok apa yang cikgu bagi ini sebenarnya tak lengkap kan? Yang cikgu bagi ini sebenarnya hanya daripada sini sampai sini. Boleh? Yang cikgu bagi ini sebenarnya hanya sini sampai sini. Okay. So A sama dengan 1 betul, Eddie? Betul, Cik. Betul. B sama dengan negatif 2 betul? Tak betul.
Sepatutnya? Negatif 1. Negatif 1. C sama dengan 2 pi, betul? Tak, pi. Pi. Okay. So, cara kita sepatutnya apa? Untuk siapa boleh terus tengok itu, tulis tak apalah. Okay. Untuk tak boleh punya, cikgu akan galakkan kamu, lakarkan graf itu, baru tengok bahagian yang dia highlight itu, kemudian tulis nombor. Sebab kalau kamu tengok soalan ini, nyatakan ya, betul, dapat markah. Salah, zero mark. Soalan ini biasanya dia akan bagi awak 3 markah. Betul, awak dapat full mark, 3 mark. Kalau salah, salah satu, buang satu markah lah. Okay. Soalan ini ya, A, B, C. Dia biasanya bagi 3 markah. Betul 1, 1 markah. Dia tidak ada markah untuk kaedah. So, untuk lakaran graf ini, kalau kamu tak nak pergi padan tulis pun tak apa pun. Janji awak sendiri boleh baca saja. Cikgu pergi buat kerja itu sebab nak mengajar kan. Nak bagi awak nampak jelas. Tapi kalau untuk awak sendiri, awak kata cikgu tak payah padan lah, saya boleh nampak. Tak apa. Sebab cikgu sebenarnya tak tengok lakaran graf kamu. Cikgu hanya tengok jawapan. Cikgu hanya tengok jawapan. Okey, sekarang kita pergi kepada contoh kedua. Ini lebih susah sikit sebab kali ini cikgu hanya semata-mata bagi awak lakaran graf. Cikgu langsung tidak bagi fungsi trigonometri kepada awak dan cikgu tanya apakah fungsi. Kejap. Sorry ya. Sorry. Cikgu bagi saja lakaran graf kepada awak dan cikgu langsung tidak bagi apa-apa. Cikgu tanya awak, okey? Cikgu terus tanya, apakah fungsi trigonometri ini? Apakah fungsi trigonometri ini? Okay, so di sini cikgu akan ajar kamu sikit cara kita fikirkan ya, macam mana kita nak dapat idea dia ya. Okey, so pertama awak fikirkan dulu, ini sin ke, cos ke, tangent. Okey, cikgu cari seorang teman saya. Auni, kamu rasa graf ini sin ke, cos ke, tangent? Sin. Okey, so kita rasa dia ialah sin. Okey. Kedua, yang awak akan fikirkan ialah ada terbaliklah graf ini. Maksudnya atas jadi bawah, bawah jadi atas. Ada tak? Tak ada. Okay. So di sini kalau kamu punya jawapan ialah ada, kamu ingatlah nanti kita kena bubuh negatif. Okay, kita kena bubuh negatif. Okay. Kalau tiada, tak payah buat apa-apalah. Okay. Lepas tu awak tanya lagi, sebab semua ini cik dibawa bau ini ya. Okay, lepas tu awak tanya lagi sendiri, ada lipat tak? Graf ini ada tak macam bawah pantul ke atas? Atau macam ada benda bawah kita lipat ke atas? Ada tak, Tony? Tak ada. Okay. Okay. So, ini apa kegunaan dia ialah kalau awak ada perasaan benda ini macam ada lipat, kalau ada lipat, maksudnya dia melipatkan modulus. Tapi kali ini kita tak rasa dia lipat, so tak ada modulus lah. Okay? Okay. Itu daripada secara am, dari luar, apa yang kita nampak. Okay? Sin ke, cos ke, tangent ke, ada terbalik tak, ada lipat tak. Okay, sekarang kita cuba tengok bahagian pasi X. Okay? Kita cuba tengok bahagian pasi X. Okay. Untuk bahagian pasi S ni, kamu mesti tengok tempat 360 darjah ataupun tempat 2 pi. Okay, jangan tengok tempat lain. Salah tekan. Okay. So, kalau kamu tengok soalan ini, okay, cikgu terpaksa enlah sikit deh. So, kamu nampak sini cikgu ada tulis kepada kamu. Cikgu ada tulis kepada kamu 360. Maksudnya okey. Cikgu sudah okey. Tapi kalau kamu tengok contoh kedua ini ya. Cikgu pusing sikit ya. Contoh kedua ini. Sorry. Garis saya sudah berjalan. Contoh kedua ini awak nampak sini cikgu tulis 180. Awak tak nampak 360 kan? So apa yang awak perlu buat ialah awak kena cuba imaging sendiri tau. Bayangkan sendiri ataupun awak sambung lukis di belakang. Kalau sampai 360, apa jadi kepada graf ini? Okay, apa jadi kepada graf ini? So kalau kamu tengok kalau saya buat sekali macam ini ialah 180. Kalau cikgu buat sekali lagi ini, dia sepatutnya berapa? Ini dia sepatutnya berapa? Kalau satu kali 180, cikgu buat sekali lagi.
360. Ah, kalau 360 maksudnya okeylah. Kenapa tahu 360 sebab 180 tambah 180 kan, saya dapat 360. Ah, itu maksud saya bila kita tengok pasti x kita, kita kena tengok sampai 360 ataupun 2 pi. Kalau graf yang dibagi kepada kita tidak mencukupi, contohnya ini, baru bagi kita sampai 180, sendiri imagine sampai 360 apa ceritanya. Ataupun, cikgu mungkin bagi satu graf kepada kamu. Okey, cikgu bagi terus ini ialah 720. Eh, cikgu bagi ini ialah 720. Kemudian ada nombor-nombor di sinilah. Cikgu bagi lebih. So, ingat ya, jangan tengok sampai 720. Tengok sampai mana tempat cikgu label 360 itu. Yang pelakai itu tutup mata, jangan tengok dia. Padam, bukan padam lah, tutup sikit. Hanya tengok sampai 360. Okey, apa yang kita nak tengok di sini, kenapa kita nak tengok sampai 360 ataupun 2 pi? Sebab kita nak tahu berapa pusingan. So, contoh soalan ini, 360, graf sinus ini ada berapa pusingan, Auni? 2. 2. So, nanti awak tahu sini ialah 2x. Ha, itu kegunaan dia. Eh. Kenapa kita nak tengok 360 darjah ini? Sebab kita nak tahu bila, berapa kali pusingnya. Eh. Ada pembilangan pusingan ke? Terpulanglah istilah awak pakailah. Bilangan pusingan, bilangan kalar, bilangan putaran. Okay. Eh. Tapi bilangan kalar sebenarnya tak berapa tepat. Eh. So, kita cakap bilangan pusingan lebih senanglah. Okay. Okay. Lepas itu, okey, lepas tu kita akan tengok pasti y pula. Okey, bila tengok pasti y, pertama awak akan tengok awak tengok soalan itu, awak rasa ada tak perubahan kedudukan pasti s. Maksudnya awak akan rasa sekarang pasti s yang cikgu nampak ini, yang cikgu nampak ini memang original punya pasti s ke, ataupun sebenarnya ialah macam kita buat kerja yang kita sudah pindah, okay, kita sudah ubah-ubah nilai lepas tu kita letak dia. Okay. Dan nak tahu dia ada ubah tak ubah, ada orang tengok terus nampak. Okay. Untuk orang yang tak nampak punya, awak tengok senang macam ini saja. Okay. Graf, okay, khasnya sinus dan kosinus, eh, kita paling tinggi di sini, paling rendah di sini. Awak tengok pasti S betul-betul letak di tengah-tengah tak? Kalau dia letak di tengah-tengah, maksudnya di tengah-tengah, dan pasti S kamu letak betul-betul di tengah-tengah, maksudnya ini tak ada perubahan pasti S. Pasti S tu memang tempat asal dia. Ataupun dengan cakap-cakap lain ialah awak nampak kalau ini kosong, nombor atas dan nombor bawah ini sama. Contohnya ini 3, negatif 3. Ataupun 4, negatif 4. Kalau cikgu nampak sini 2, sini negatif 1. Cikgu tahu ini ada perubahan pasti S. Okay. Kenapa kena tahu benda ini? Sebab kita perlu tahu ada tak melibatkan kerja tambah ataupun tolak sesuatu nombor. Sebab itulah yang melibatkan kita ada perubahan tanda kan? Okay, so di sini ya, di tempat pasti y, dua benda kita akan tahu, iaitu kita akan tahu nombor ini dan nombor belakang ini. Dua, daripada pasti y, dua maklumat kita boleh tahu, iaitu ada tambah c, tak ada tambah c, kemudian nombor tepang ini, nombor tepang ini. So kalau kamu tengok contoh pertama ini, ada perubahan pasti s tak, Auni? Tak ada. Tak ada. So kalau tak ada, maka kita tahu tak ada pelakar. Tak ada pelakar. Sebab dia tak ada tambah tolak C. Okay, tinggal tepang ini saja. So kalau cikgu tak cakap, awak tahu apa jawapan dia? Ini kosong, ini 3, ini negatif 3. 3. Ha, kenapa kita label 3 negatif 3? Sebab sini 3. Sebab sini 3. Dan kita tak payah risau ada negatif, tak ada negatif sebab tadi kita sudah tengok. Dia tak ada terbalik graf, maka tak ada negatif. So jawapan untuk soalan ini ialah y sama dengan 3 sin 2x. Okay, itu cara kita fikirkan. Y sama dengan 3 sin 2x. Okay, kita tengok contoh yang seterusnya. Salin dulu. Contoh yang seterusnya.
graf ini ya. Okey, graf ini. Diana eh? Diana? Sin, cos, tangent. Cos. Cos. Ada terbalik graf? Ada. Ada, maksudnya ada negatif. Ada lipat-lipat? Tak ada. Sorry, ada ke tak ada? Tak ada. Tak ada. So kita akan tahu daripada ini, kita sudah tahu dia ialah cos kemudian ada negatif. Eh, boleh ya? Eh? So cikgu tulis sini ya. Eh? Kita ada cos kemudian kita ada negatif. Okey. Lepas itu sorry ya. Okey. So lepas tu kita tengok pasti S. So macam tadi cikgu kata soalan ini original cikgu bagi sampai 180. So kamu kena imagine sendiri sampai 360 dan tadi kita sudah buat, okey, kita sudah buat tanpa benda ini. Okey, so Diana ada berapa pusingan? Dua. Dua pusingan. So kita tahu 2S lah. Okey. Sekarang kita tengok pasti Y. Okey, kita tengok pasti Y. Ada tak perubahan kedudukan pasti S? Kamu rasa pasti S ini pernah bergerak tak? Diana? Tak. Tak. So maksudnya nanti kita tak ada belakang. Belakang ini tak ada. Tapi apa nombor di depan ini? Saya label sini 1 negatif 1. 1. Ah, 1. Hanya dalam matematik kalau 1 kita tak tulislah. So kita kata jawapan dia ialah Y sama dengan negatif cos 2X. Boleh? Ini jawapan dia. Okey, ya, kejap lah. Bagi saya masa sikit. Okey. So kita tengok soalan seterusnya. Okey. Oh, apa ni? Cukup badan dulu lah. Balik kepada normal lah ya. Okay, soalan 4 ya. Okay, so sama juga prosedur dia. Kita tanya sendiri berapa soalan ini. Okay, Eddie dah disak. Okay, Husna eh. Husna tengok graf ini. Okay, sin, cos, tangent. Cos. Okay, cos. Ada terbalik graf? Tak ada. Tak ada. Ada lipat? Tak ada juga. Okay. So, kita tahu ini ialah cos. Haa, kejap. Okay. Kita tahu dia ialah cos. Okay, soalan kedua. Pasti X kita. So, memang sudah sampai 360. Berapa pusingan? Husna, sambung. Dua. Dua pusingan. So, kita tahu 2X. Boleh? Okey, sekarang kita pergi kepada pasti Y. Ha, kali ini pasti Y lebih susah sikit. Kalau kamu tengok pasti Y ini, dia 28. Ada perubahan pasti X tak? Ada. Ada kan? Sebab original punya pasti X, logiknya sepatutnya di sini kan? Sepatutnya di sini. Dia sudah gerak sampai ke bawah. Eh, dia sudah gerak sampai bawah. So maksudnya untuk jawab soalan ini, kamu kena fikirkan apa nombor depan dan apa nombor belakang. Sebab dia ada kerja tanpa tolak, eh, dua kerja. So di sini, okay, kamu kena imagine sikit. Ha, itu yang susah sikit. Eh, ini kosong. Okay, kita, cara kau sebenarnya tak ini eh, berapa beza ini Husna? 2 sampai 8. Berapa beza dia? 6. 6. So kalau cikgu buat tengah-tengah di sini, akarnya apa ini, apa ini? 3 negatif 3. Ah, 3 negatif 3. Itu tatanya kenapa saya tahu nombor asal dia ialah 3 negatif 3. Eh? Ataupun sebenarnya kita boleh kata saya tengah cari amplitude. 8 tolak 2. Kalau kamu masih ingat, waktu cikgu ajar amplitude, ayah, tak tulis pun tak boleh. Okay, amplitude sama dengan nilai maksimum tolak nilai minimum bagi 2. So, 6 bagi 2 tapak 3. Maka cikgu tahu original dia ialah 3 negatif 3. Okay, boleh ya? Okay, lepas itu kamu fikirkanlah 3 kenapa boleh jadi 8?
Tambah 5. Tambah 5, okey? Sebab saya tambah 5. Okey, yang ini nak puak-puak, tak nak puak pun tak apa sebab original pun cikgu punya lakaran kelas tak bagi saya nilai ini. So cikgu pun tak tahu. Yang pentingnya ini ada satu negatif 2. Betul ke? Negatif 3 tambah 5 saya dapat 2. Betul tak? Betul. Ah betul. So maksudnya kita sudah dapat idea ini. So lepas tu kalau cikgu suruh awak lengkapkan apa nombor tepang ini? Boleh. Awak bayangkan tadi original. Okay, sorry, apa dia? 3. 3. Okay. Boleh eh? Sebab original dia 0, 3, negatif 3. Kenapa kita dulu label macam itu? Sebab nombor ini kan? Okay, belakang? Tambah 5. Tambah 5. So, jawapan kita ialah Y sama dengan 3 cos 2X tambah 5. So nak tahu sendiri betul salah, apa yang awak buat, cuba lakar graf ini. Tengok boleh dapat atas ini tak? Boleh dapat maksudnya apa yang awak fikir adalah betul lah. Sebab macam cikgu cakap soalan ini, dia tidak ada makar kaedah tau. Dia terus makar jawapan. So bila dia lah terus makar ke jawapan, kadang-kadang masalah kepada kita lah. Eh betul tak dapat fuma? Salah? Tolak makar. So kita perlu semak jawapan sebab tak nak menghilang makar macam tu. Ah, tak apalah nanti cikgu padam. Okay. So kita sambung lagi ya. Contoh 5. Contoh 5, cikgu sengaja keluar satu soalan yang lebih susah sikit. Okay. Satu soalan yang lebih susah sikit. Dalam exam biasanya tak adalah begitu rumit lah. Eh. Biasanya tak ada begitu rumit. Eh. Sebab dia kena banyak imagine. Eh. Okay, apakah? Okay, ini. Siapa pula? Lepas Husna. Khairul. Khairul ada? Khairul? Tak ada. Ama? Ama? Ya, yeah, teacher. Okay. Sin, cos, tangent. Sin. Sin, okay. Ada terbalik graf? Tak ada. Tak ada. Ada lipat graf? Ada. Okay. Cikgu nak tanya, bahagian mana yang lipat ke atas? Bahagian pertama ini ke, warna kuning punya ke, bahagian hijau punya? Yang mana satu telah terlipat ke atas? Bahagian hijau. Okey, bahagian hijau. Sebenarnya untuk soalan ini, ada dua kemungkinan tau. Satu ialah bahagian hijau yang lipat ke atas, satu ialah bahagian kuning yang lipat ke atas. Maksud saya macam ini. Dia bergantung kepada cara kamu tengok. Eh. Okey, kejap. Eh. Cikgu kecilkan sikit lah ya. Sorry sebab tak ada tempat untuk saya tulis. Maksud saya macam ini. Maksud saya macam ini. Okey. Untuk tadi sebab Amar rasa bahagian hijau yang lipat ke atas. So dalam bayangan dia ialah graf ini original ialah macam ini. Di mana ini pasti S yang lama. Sekarang yang baru punya di sinilah. Sorry, cikgu pun tak tahu dia sentuh ke tak sentuh. Pasti S lama, pasti S ini di bawah lah. Tapi cikgu tak pasti yang di bawah itu macam ini ke, tak apalah. Tapi di bawah. Okay, ini yang asal punya pasti S. Ini asal punya pasti S. Eh? Itu sebab Amar rasa yang pantau ke atas ialah bahagian hijau. Okay. Dia rasa yang pantau ke atas itu ialah bahagian hijau. Tapi sebenarnya awak boleh kata yang pantau ke atas itu ialah bahagian kuning. Di mana original dia stresnya nak tukar warna tak nak. Okey, nantilah. Okey. Satu lagi kemungkinan sebenarnya macam ini. Maksudnya awak rasa ini yang pantau ke atas. Dan dua-dua ini betul eh. Dua-dua ini betul. Awak boleh kata hijau yang pantau ke atas. Awak pun boleh kuning yang pantau ke atas. Tapi sebab gambaran yang berbeza dalam otak awak, maka nanti untuk soalan ini sebenarnya dia ada dua jawapan. Dia ada dua jawapan yang berbeza. Sebab bergantung kepada kamu rasa mana satu dipantau ke atas.
Okay, so cikgu ikut Amma punya dulu. Cikgu ikut Amma punya dulu. Cikgu pun rasa kebanyakan orang akan fikir Amma punya. So dia rasa tak ada terbalik graf tapi ada bahagian hijau lipat ke atas. So kita akan tahu soalan ini nanti ada modulus lah. Sebab ada lipat ke atas, so mesti ada modulus. Okay, lepas tu, okay, ini sampai 360. Okay, so Amma, berapa pusingan? Satu. Satu, so kita tahu ini ialah X. Okay, eh? Lepas tu kita tengok pasi Y. So kali ini bila kita tengok pasi Y, dia rumit sikit sebab benda itu dia lipat-lipat kan? Okay, so kamu tengok pasi Y ini. Okay, kamu tengok pasi Y ini, awak nampak nombor inilah eh. Awak nampak nombor ini ya, eh? Nombor ini. Awak rasa ada perubahan kedudukan pasi X tak? Ada. Ada, sebab kalau kamu tengok, kalau tak ada dia sepatutnya, kalau tak ada dia sepatutnya di mana? So awak kena payang balik waktu lipat. Kalau tak ada dia sepatutnya di sini. Dia sepatutnya di sini, tapi sekarang ada pergerakan. Maksudnya benda ini sepatutnya melipatkan pantulan lah eh. Melipatkan ada tanpa tolak lah eh. Sebab dia tidak ada di original punya tempat. Okay, itu pertama. Kedua, sebab modulus ada satu lagi masalah. Modulus dulu ke ubah paksi dulu? Kamu rasa soalan ini, dia lipat ke atas dulu ke dia ubah paksi S dulu? Amma? Waktu saya, kalau saya lakukan graf ini, saya sebenarnya buat kerja modulus dulu ke? Saya buat kerja tanpa tolak dulu. Maksudnya saya ubah paksi dulu. Mana satu tindakan dulu? Tambah tolak. Kalau tanpa tolak dulu, kenapa kita bukan lipat di tempat pasi S yang baru? Faham tak? Kamu tengok, kamu lipat di tempat pasi S yang lama. So mesti kerja lipat buat sebelum kita ubah pasi. Boleh? Cikgu ulang balik eh. Kalau kamu tengok graf ini, kita lipat di tempat pasi X yang lama. Kalau saya ubah di tempat pasi X yang lama, baru saya ubah pasi, itu mesti kerja tanpa tolak buat selepas modulus. So di sini awak akan tahu ialah cikgu punya tampak. Cikgu tak pasti lagi tampak ataupun tolak, tapi dia mesti selepas modulus. Maksudnya habis buat modulus baru saya buat kerja ini. Kalau tidak, cikgu sepatutnya lipat di sini. Biasanya selepas lipat di sini punya awak akan nampak kita punya lengkung ada tinggi ada rendah. Ada tinggi ada rendah. Eh, awak boleh tengok latihan sebelum ini. Bila modulus paling luar tanpa tolak di dalam, biasanya kita punya graf pelik-pelik punya. Yang jenis tinggi, rendah, ada ekor belakang, jenis-jenis ini. Ya. Okay, lepas itu, sekarang eh, kita ada sikit masalah sebab kita punya ini sudah lipat ke atas tau. So, kita lupakan belakang ini sebab dia akan merumitkan kita fikirkan. So, kamu kena fikirkan original punya, sekarang yang sudah ubah jadi 1 dan 5. Original punya, ini apa nombor dia? Ini tempat pasi S yang lama. Dia mestilah kosong. Sebab dia ialah kedudukan pasi S yang lama. Tapi atas ini berapa ya? Amma? Berapa beza ini? Berapa beza ini? Empat. Empat. Ataupun cikgu akan kata amplitude dia ialah empat. So sekarang kalau power ini kosong, ini berapa? Beza ini empat. So kalau ini kosong, ini? Supaya beza ini empat. Dua ke tiga? Kalau dua, adakah beza ini empat? Okey, cikgu tahu kenapa awak cakap dua. Sebab awak faham ini. Kalau ini sampai ini, beza dia empat, ya. Ini dua, ini negatif dua. Tapi sekarang awak jangan lupa sebab bahagian ini kita susah nak bayangkan, kita tak bayangkan. So, kita hanya bayang separuh aja. Kita hanya bayang separuh. Sekarang beza ini empat. So, apa nombor ini?
Beza ini 4. Kalau ini ialah kosong, ini berapa? Supaya beza mereka juga 4. Boleh Amah? Beza mereka 4. Kalau ini kosong, atas ini berapa? Supaya beza dia ialah 4 juga. 3. 3? Okey. Kalau ini kosong, ini 3, berapa beza mereka? 3. 3. Sekarang saya tak nak 3, saya nak 4. Jadi 4. 4 lah. Okey. Saya pun dah tahu kenapa awak fikir sangat lama. Okey, 4 ya. Boleh ya? So sekarang kamu tahu tak apa nombor ini? Di depan sing S itu ialah apa? 4. 4. Okey, lepas tu kita kena tengok lagi. Ini yang original 04, tapi sekarang dia bagi kita ialah 15. So 4 macam mana jadi 5? Tambah 1. Tambah 1. 0 tambah 1. Memang keluar 1. So apa yang awak fikir itu adalah betul lah. So cikgu akan tulis di sini, ini ialah tambah 1. So ini jawapan dia. Okay. Y sama dengan modulus 4 sing S, lepas tu tambah 1. Tapi tambah 1 di luar. Okay. Kalau tak percaya, awak nanti ada masa boleh cuba lakarkan graf ini. Tengok boleh dapat tak graf macam atas. Ini awak tak ada dalam modul ya, nanti selesai dapat PDF, selesai saling lah. Okay. Kalau siapa yang bayang jenis ini punya, okay, siapa nak cuba? Tukar orang cuba boleh? Yusma Imran. Yus? Okay. Okay, cuba. Kalau awak, kalau bukan hijau yang pantul ke atas, tapi kuning yang pantul ke atas. So, cikgu nak tanya awak, graf ini, sin, cos, tangent? Sin. Masih sin kan? Okay, ada terbalik graf tak? Tak ada. Ya, ada. Ada kan? Ada terbalik graf. Okay, ada lipat tak? Ada. Ada yang kawasan kuning lipat ke atas. Okay. Lepas itu, tempat ending ni 360 eh. Tempat ending ni 360. Okay. So, berapa pusingan? Satu pusingan. So, cikgu tulis X di sini lah eh. Satu X. Okay, untuk pasi Y. So, kali ini untuk pasi Y, jangan tengok ini. Kita tengok belakang. Kita tengok warna hijau punya. Boleh? Okey, nanti ya. Bagi saya padang kejap. Kita tengok warna hijau punya. Rupakan warna kuning ini ya. Tengok warna hijau punya. So, yang diberi oleh soalan ialah ini ialah 1, ini ialah 5. Tapi kita tahu kalau original tempat ini sepatutnya ialah kosong kan? So, sepatutnya ialah kosong. So, apa di atas ini? 4. 4. Sebenarnya cerita macam sama dengan Amar tadi ya. Sebab beza ini ialah 4. So sini sepatutnya 4. So 4 macam mana jadi 5? Tambah 1. Tambah 1. So 0 tambah 1 pun memang kita dapat 1. Okay, so tengah ini ya. Lengkapkan ini. So apa nombor di sini? 4. 4. Okay. Belakang? Tambah 1. Tambah 1. Okay, belakang ialah tambah 1. Sama juga kenapa cikgu letak tambah 1 di belakang. Sebab dalam gambar raja ini cikgu nampak lipat dulu baru ubah pasi. So modulus dulu baru tambah tolak. Okay, itu dia. So untuk soalan ini sebenarnya cikgu terima jawapan ini pun cikgu terima jawapan ini. Dua-dua itu dikira betul. Tapi kalau awak tanya saya mana satu lebih baik, ialah tadi apa yang Amar fikir itu adalah betul. Lebih baik. Tapi ini cikgu tak kata salah. Kalau awak boleh cuba, kalau siapa pergi lakarkan graf ini, memang awak dapat jawapan serupa. Dua persamaan ini akan dapat jawapan yang sama. Boleh ya? Okey, kita tengok contoh lagi. Okey, contoh 6. Sebenarnya sama saja cerita ini. Hanya kali ini dia jahat sikit, dia bercerita. Okay. Dia sebenarnya bagi kita graf, tapi dia pakai teknik bercerita dan gunakan istilah-istilah yang ada. So kalau kamu tidak faham istilah ini, awak tak boleh imagine apa bentuk graf ini.
Eh? So, apa yang awak perlu buat, kita sekarang senang ialah kita ubahkan tiga maklumat ini, iaitu amplitude ini. Eh? Kita ubahkan amplitude ini, ubahkan color ini, ubahkan color ini, ubahkan nilai maksimum ini ke dalam graf kita supaya senang sikit kita nak tentukan nilai ABC. Tapi macam cikgu cakap, ada di antara kamu memang boleh tengok tahu jawapan, maka proceed, tak ada masalah. Okay? Macam cikgu sebenarnya boleh tengok tahu jawapan dia, tapi cikgu tak akan beritahu kamulah sebab dia perlu awak perlu fikir banyak benda dalam otak awak walaupun tak tulis keluar. Eh? So nak kurangkan fikir, apa yang awak buat ialah kita cuba wakilkan dalam gambar rajah. Okay? So di sini kalau kamu tengok, cikgu bagi maklumat dia ialah sin. Okay? Dia ialah sin. So cikgu sediakan satu graf asas sin dulu. Sin. Eh? So cikgu sediakan satu graf asas sin dulu. Okay? Sebab cikgu tak tahu nanti nak lukis berapa kali, ada berapa tu. Tengok maklumat baru tahu. Okay, so kalau kamu tengok maklumat pertama ini, cikgu kata amplitude bagi garis itu ialah 3. So pengaruh dia di mana? Eh? Mana tempatnya amplitude? Mana tempatnya amplitude? Azira? Dekat maksimum. Okay, so inilah tempatnya. Tempat maksimum minimum ni ada kaitan dengan ini. Eh? So kita akan tulis. Kita akan tulis 3 negatif 3. Boleh? Itulah tempat pengaruh amplitude dia. Eh? Alamak. Okey, itu tempat pengaruh amplitude dia. Kalau siapa lupa apa itu amplitude, tengok balik nota kita pada muka surat 6. Ada penerangan di situ. Okey, sekarang tengok warna hijau punya. Cikgu kata color dia ialah 180. So dalam muka surat 6 pun cikgu ada terangkan color untuk sinus ialah ini. Ha, inilah yang dipanggil sebagai satu color. Dan soalan kata bilangan color dia ialah 120. So kamu kena faham, nanti bila kita nak taksirkan graf, kita kena baca sampai 360. Sekarang kita punya graf baru 120. So kita kena lengkapkan sampai 360. So cuba bayangkan cikgu lukis semula satu ini. So ini sudah berapa Azira? Satu kali 120. Dua kali? 240. 240. Tak cukup lagi kan? So kita buat lagi satu pusingan. 360. Ah, sudah cukup. So ini gambar rajah sepatutnya. Boleh? Daripada color ialah 120, inilah maklumat yang saya tapak sebab cikgu nak tapak sampai 360. Okey, lepas tu warna biru. Cikgu kata nilai maksimum ini. Nilai maksimum ini rupanya bukan 3. Dia kata ialah 2. Dia kata ialah 2. Bukan 3. Apa berlaku? Kenapa dia jadi 2? Ada tambah tolak. Ada tambah tolak. Tambah ke tolak? Tolak. So kita tahu ini ialah, ya, cukup besarkan sikit, tak ada tempat saya tulis. Okey, 3 tolak 1 sama dengan 2. Boleh? So ini original kosong, kalau tolak 1? Negatif 1. Negatif 1. Ini kalau tolak 1? Negatif 4. Negatif 4. Pasti S yang baru? Dekat antara 2 dengan negatif 1. Okay, antara 2 dengan negatif 1. Lebih tekat kepada siapa? Dekat dengan negatif 1. Negatif 1. Okay. So kalau kamu nak ubah tanda tu, awak pergi ubahkan semua tu lah. Okay. Tapi saya rasa mungkin cukup kot. So sekarang soalan tanya kita. Okay. So bila awak sudah ada lakaran graf ini, baru kita cikgu tanya awak. Apakah A, apakah B, apakah C? Okey, Azira boleh. Apakah A? Dah baca dari mana? Tiga. Okey. Kita baca di kawasan kuning itu. So kita tahu A kita ialah 3. Okey. Kita baca daripada kawasan kuning. Okey. Lepas tu, apakah B? Tiga. Kenapa tahu 3? Sebab 3 kali putaran. Datang daripada color kita. Eh?
datang daripada kalah kita, kita tahu dia ada tiga kali. Dia ada tiga kali pusing. Okey, apakah C? Tolak satu. Tolak satu. Datang daripada ini ya, datang daripada ini. Okay. Ini cara soalan. Sebenarnya soalan B6 ini sama macam atas. Tapi kali ini mungkin lebih susah sikit sebab awak kena laka, kemudian daripada laka taksir balik. Dua kali pusing. Okay. Dua kali pusing ya. Okey, kita okey habis. So latihan untuk hari ini ialah latihan 6.3.2. Okey, cikgu bagi lakaran graf, cikgu tanya awak apakah graf ini. So nanti awak, cikgu akan bagi Google Form, awak bagi saya jawapan lah. Okay, awak bagi saya jawapan, dia ialah Y sama dengan 3 sin 2 X ke ataupun apa-apalah ya. Okey. Okay, lepas itu soalan 2, 3 ialah inilah cikgu bercerita. So awak sendiri imagine apa bentuk graf dia. Kalau boleh dalam pukul latihan, awak ikut apa yang awak faham, awak lakar graf itu keluar. Lepas tu baru awak jawab ABC ya. Sebab nanti Google pun cikgu akan tanya jawapan saja. Jawapan salah cikgu akan minta awak pergi saya tengok gambar raja awak. Nanti daripada gambar raja awak cikgu akan terangkanlah. Mungkin awak tak memenuhi syarat ini, awak tak memenuhi syarat itu. Baru awak nampak kesalahan awak ya. Dua, tiga macam ini. Okey, soalan empat. Cikgu bagi soalan empat, cikgu bagi lakaran graf. Cikgu tanya apakah ini. Dan cikgu saya tolong kamu sikit. Ini sebenarnya ialah cos. Ini sebenarnya ialah cos. Ini melibatkan modulus. Cikgu tolong sikit sudah. Awak cuba fikirkan apa jawapan dia. Okey, untuk 4B eh. Untuk 4B ini sebenarnya sama macam semalam. Sama macam semalam. Hanya bezanya semalam lakaran kelas kita buat sendiri baru jawab. Yang ini lakaran kelas sudah siap. Kita terus buat sahaja. Itu beza antara soalan di sini dengan soalan semalam. Tapi sebenarnya teknik kita serupa eh. Okey, begitu juga dengan soalan 5 eh, lebih kurang cerita dia. Okey, soalan 6 salah ejaannya ini ialah maksimum. Okey, maksimum. Ini tanya sajalah. Cikgu sebenarnya tanya awak apakah titik ini aja. Okey, so awak kena tahu apakah ini dan apakah ini. Okey. So itu sajalah. Okey, soalan 7 macam semalam, hanya lakaran kelas sudah siap bagi awak. So ini latihan untuk hari ini dan hantar jawapan melalui Google Form lah ya. Sekejap.